jahit ribbon langsir. Okey, pertama sekali. Okey, kita dah gunting kain ni ikut pola. Okey, pertama sekali tengok ni. Malah wati. Okey, so jahit satu tapak lah. Okey, nanti kita tinggalkan lubang. Lubang ni untuk kita pusingkan nanti. Cabut je kita punya ni. Mana? Okay. So lepas kita tinggal lubang tu, lubang yang kita buat tu dah untuk kita terbalikkan kita punya pola. Okay, lubang sikit. Okay, seterusnya ni tadi kita dah jahit kan, ni ada lubang. Lubang ni untuk terbalik. Okay, ketengahkan dulu jahitan kita tu. Okay, baru jahit kiri kanan. Ya Allah, sifu pun tak berapa nampak lubang ni. Jarum ni masuk tak? Tak masuk depan lagi. Tak. Ya. Malah nak pakai spek, dah tak nampak dah. Okey. So kita jahit sama juga satu tapak kiri kanan ni. Matikan. Allah, ini tak bercantum. Okey, tak apa, nanti kita kemudian. Okey, yang tadi terlepas ya. Kita jahit balik sebelum. Ini lubang. Jadi terlepas tak. Okey, jahit sikit. So tujuan lubang tadi, nampak ni? Lubang tadi adalah untuk kita terbalikkan. Berapa view? 28. Okey, balikkan. Okey, kalau kita nak buat satu layer. Okey, sudah jadi macam ni kan? Dah terbalikkan dah. Dah terbalikkan. So kalau kita nak buat satu layer, saya ambil yang bahagian tengah ni, naikkan ke atas macam tu. Okey, so dah jadi. So you tak lepas tu you tak button lah. Okay, kalau you nak buat dua layer, jahit sekeping lagi, sekali lagi. Okey. Okey, cara yang sama. Cara sama, kita ambil segi 4. Segi 4. Okey. So jahit sama. Okey. Allah, bila saya matikan dia putus. Terlalu putus. Terus saya nak cepat, tak payah putuskan. Tak ke bawah. Memang saya tak nampak lah ni. Sebenarnya saya angkat je. Pakai dari. Biar saya buat cikgu. Dah. Okay, seterusnya ni kita tinggal lubang. Okey. Nampak tinggal lubang. Jahit lagi. Masya Allah. Bila dia tu dia problem juga mesin ni. Sebab dia auto mati tau. Dia auto mati, lepas tu dia auto cut. Putus dia Dia putus. Maksudnya kita kena pelan-pelan ni dulu. Bagi tu dulu. Okey. So tak payah auto lambat. Sebab masalahnya bila auto dia cut kadang-kadang benang dia terputus, terpendek. Okey, lepas tu baru dah kita ketengahkan jahitan tadi. Sekali lagi tengahkan. Okey, lepas tu jahit kiri kanan dia.
Okay, tak payah nak auto cut lah. Manual aja. Cepat, takut tercabut. Okay, bagi satu sebelah lagi. Okay, so sini sebenarnya mesin ni boleh auto cut. Dekat sini nampak dia tu kan. Tapi kadang-kadang dia mudah tercabut. Menang. Okay. Benang bawah habis ke? Okay, ada. Okay, so sekarang ni lubang tadi kita gunakan untuk keluarkan. Okay, untuk keluarkan dia. Ni untuk hiasan lah. Nampak senang tapi cerewet buat dia. Okay, so kita samakan dia. Letak dulu rapis macam ni. Okay, ni lepas tu kita jahit tangan dah rapis. Tolak yang bahagian tengah ni ke atas. Okay, of course lah kita bagi center ya. Okay, ambil kiri kanan ni kita ke atas. Jahit ni pakai tangan, pusing, lepas tu letak butang. Siap dah ribbon kita. Okay, itu sahaja. Bye bye. Bye, thank you. Finish Okay, finish.